Alamak, nak kena tekan lagi. Lagi sah, oh, baby besar. Tidak. Tidak. Mana, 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 mana? Hai, hai, hai. What's up, gang? Welcome back to the Joker Gaming. Ini kita akan main game Baby Root Escape Horror. Alamak, kita main game Obik ke, gang? Tapi kita rasa bukan game Obik, gang. Sebab kita nak kena cari 15 candy, gang. Adakah kita dapat 15 candy ataupun coklat ni baru kita menang, gang? Joker pun tak tahu sebab Joker first time main game ni. Okeylah, gang. Koi, kaki dengan tangan siapa tu, gang? Aduh, seramnya, gang. Korang layarlah video Joker sampai habis. Let's go. Jom, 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 jom. Apa kita nak kena buat ni? Apa yang kita nak kena buat ni? Oh, ni apa ni? Kunci? Kunci ni untuk apa? Kunci ni untuk apa? Asal gelap sangat ni. Kawan-kawan, kenapa dia orang tak nak jalan? Hello, safe zone. Oh, safe zone. Weh, baby ke apa tu? Baby tu, kenapa baby tu kecil je, geng? Weh, seram eh. Weh, gelapnya. Boleh tak ni? Assalamualaikum. Oh, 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 oh. Seram, geng. Kucing ni kalau biru lah, geng. Nak pergi ke mana ni? Ada baby tak? Baby? Baby? Oi, kawan. Yo, mana, mana? Awak tahu kat mana ni? Saya ikut awak lah. IDHLI1103. Eh, kenapa dia lari? Kenapa dia lari? Hello? Baby? Baby? Oh, tu, tu, tu. Apa tu? Kenapa menyala tu? Sana menyala, geng. Adakah? Weh, terkejut kita. Ya, ya, ya. Mana, mana, mana. Tak ada lagi lah. Jom, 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 jom. Mana menyala, geng? Oh, besar je, baby. Ah. Oh, kena makan dia. Oh, dia macam hantu punya. Oh, seram, geng. Muka dia, geng. Jah, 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 jah. Dia dekat sana lagi. Lari! Bye-bye! Baby, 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 baby comel. Jangan takat saya, baby comel. Buka pintu, buka pintu. Oh, dah, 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 dah. Oh, kita dah jumpa satu candy. Ni, eh, ni. Kemana ni? Eh? Alamak, kita baru jumpa satu candy, geng. Alamak, dia nak kunci hijau. Nak kena main Obik ke? Woi! Kejut kita. Rupanya meletup belong ni. Tak boleh lama-lama. Oh, oh, oh. Okay, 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 okay. Ni kunci merah. Kita tak ada lagi. Kita baru dapat kunci. Oh, ni kunci biru. Kita ada kunci biru, geng. Oh, dah, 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 dah. Oh, kita ada koba. Koba ni untuk apa? Oh, ada candy. Yeah, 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 yeah. Lepas tu? Puzzle ni ada. Eh, besarnya kucing. Takutnya kucing ni, geng. Mana, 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 mana? Tak ada apa ke? Kat sini. Kawan-kawan, tak ada kan? Jom, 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 jom. Kita pergi dekat sana pula. Kita tengok. Oh, dah, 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 dah. Alamak, kita tak ada kunci color merah kan? Dia, kita lupa lah. Satu color merah kan? Kunci merah. Kita nak kena cari kunci merah, geng. Oh, dah, dah safe zone. Oh, seram baby tu, geng. Jom, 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 jom. Ya, ya, dia main dekat baby sana. Kita main. Bagus, bagus, bagus. Oh, ni. Perlukan kobai rupanya. Ni, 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 ni. Kobok, kobok. Ya, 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 ya. Yeay, kunci merah. Kunci merah maknanya kat kawasan tadi ke, geng? Kawasan yang kita nak kena pergi balik tu. Sekejap, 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 sekejap. Kita rasa pintu dia. Mana? Baby tu? Mana baby tu? Mana tadi? Mana, geng? Kita dah lupa, geng. Kawasan. Kawasan, kawasan, kawasan mana? Lama tak jumpa pula. Dia ada pintu kalau biru lah tadi, geng. Dia dekat dengan rumah lah. Alamak, baby. Tidak, baby. Jangan kejar Joker, baby. Sangatnya, sangatnya. Kunci biru. Ni, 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 kunci biru. Tidak, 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 tidak. Selamat, geng. Seram. Kat sini, kat sini. Eh, siapa ni? Oh, Aban. Aban, kamu kita lah. 2012. Jom, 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 jom. Kita dah ada kunci hijau. Oh, tu kunci merah. Kita ada kunci merah. Kunci merah, geng.
Alamak, dia tulis apa? Hai Joker. Hai. Jom, kita dah ada kucing merah. Jumpa Candy. Jumpa Candy yang ketiga. Dah tak ada apa eh. Kita tengok ni poison. Poison tu tak apa. Oh, yang tu kucing kalau apa hijau. Maknanya kita nak kena cari kucing kalau hijau lagi. Okay. Jom. Joker boleh. Kalau Joker boleh. Kawan-kawan pun boleh. Tak ada hal. Berani. Berani mati. Oh, terkejut kita. Dah, kita nak tengok. Oh, kita boleh free. Roda impian lagi. Okay. Satu kali. Contoh. Bagi. Tengok. Ui, kita boleh tumbuk. Kita boleh tumbuk siapa ni? Oh. Jangan kita tumbuk dia. Jangan kita tumbuk dia. Mati dia kan. Kita tumbuk dia kan. Siap tak. Kesian dia. Jom kita nak cari kucing kala hijau. Oh, biru kat sini ke kucing kala hijau. Kita nak cari kucing kala hijau, geng. Kau kenapa tak kucing kala hijau kat mana? Kita tak nampak lagi. Kucing. Oh, candy. Satu candy. Yeah. Sudah ada empat. Kita sudah ada empat. Oh, apa ni? Oh, kenapa dia ada tanda-tanda ni? Untuk function untuk apa? Apa function tu ke? Oh, kita nampak cahaya. Sebelah sana ada cahaya lagi. Baby. Lagi. Baby dia lagi laju, geng. Oh, dah cakap dah. Dia lagi laju, geng. Masuk dalam dulu. Lagi. Dia dah tak ada. Ui, baby tu boleh bercakap lagi. Bahasa alien ke apa? Alamak, dia nampak pula kita. Tidak. Jauh pulaknya. Laju betul baby ni. Laju betul. Nipu. Nyogok dulu. Itu merah kat sana kan. Let's go. Alamak, dia ada baby. Sabar. Kita nak pergi kat pintu merah tu. Nyogok dulu. Ini jalan tembus. Oh, jalan shortcut. Tak boleh kat sama, geng. Nak kena lalu kat sana kat, geng. Sekejap, kita nak tengok baby tu dah kat mana. Oh, tak ada. Jom. Let's go. Hah, pintu merah. Kita dah nampak pintu kalau merah. Kita dah nampak, geng. Kita dah nampak. Yeay! Candy. Apa benda ni? Apa ni? Seramnya. Kenapa dia ada puzzle-puzzle ni? Piramid? Apa benda? Kenapa dia orang kena penjara? Blok. Oh, kita nak kena cari lagi satu lah, geng. Circle. Bulat. Mana bulat? Bulat mana? Ah, ni bulat. Kenapa dia orang kena penjara, geng? Kenapa dia orang kena penjara? Baby tu penjagakan dua orang ke? Alamak, tak baiklah baby tu. Wih, apa tu? Oh, dah buka lah. Pintu atas. Kita dah selesaikan. Kod rahsia. Wih, dia senyum je, geng. Kena masuk penjara. Best sangat ke masuk penjara? Senyum je. Itu tak nak masuk penjara. Yeah, candy. Yeah, dah jumpa. Poison colour merah ni tak apa dengan biru ni. Flash. Red flash. Kita nak masuk pintu kala hijau kan sekejap. Dia sebelah mana lagi? Baby. Dia sebelah sana. Ya, kita tumbuk. Mati dia. Mati dia, geng. Baby dekat sana. Pintu hijau kat sana, geng. Mana baby? Baby. Makan dia baby. Terbaik. Jujur pintu kat sana. Pintu. Tidak, bye. Tak takut pun.
Itu hijau. Ye ye, kita sudah jumpa kuci kali hijau. Kita sudah cu. Cu pula. Siapa tu dia tadi main? Yo, sudah dapat kan? Dah dapat. Ada hammer. Hammer ni untuk apa? Hammer ni untuk apa? Hammer ni untuk apa kawan-kawan? Kawan-kawan, hammer ni untuk apa? Kita tak nampak lagi memerlukan hammer. Kita tak nampak lagi. Barang yang memerlukan kunci, hammer. Sekejap, kita nak kena cari lagi lah kawasan sana. Kenapa geng rambut merah tu sorang-sorang kat sana? Alamak geng, kita tak jumpa lah. Kita nak tumbuk dia. Oh! Biar dia orang jadi upang. Sia dia orang kena makan. Oh baby, baby. Oh dia gelak geng. Oh geram tu kita. Oh! Sekejap, kita nak cari barang yang memerlukan hammer kan. Jom. Adakah Joker berjaya? Kita perlukan lagi berapa lah? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Alamak, kita nak 9 lagi kan. Oh lemak, baby tu berbahaya tak? Oh berbahaya juga kan. Bahaya juga rupanya baby tu. Padang yang tak ada kaki. Oh nampak tak? Barang apa yang memerlukan hammer? Ni, oh, ni kunci color kelabu. Kita belum ada lagi, geng. Ui. Padang tak ada kaki, gangster. Baby ni. Ada lagi. Kita memerlukan hammer. Hammer. Tak ada. Buat masa sekarang ni, kita tak jumpa lagi. Ha! Kunci color merah. Kunci color merah, kita dah masuk lah. Kunci hijau ada nampak tak? Kat luar ni. Tak ada lagi lah geng. Dia tak ada tunjuk kelu ke apa. Alamak. Okay, baby kecil ni tak seram sangat. Yang besar tu. Wow. Di mana? Ni hutan ni tak apa lah sebenarnya. Oh ni untuk ketuk hammer ke? Oh. Memang dia Joker moment lah geng. Joker genius sekali adik-adik. Kawan-kawan, subscriber semua, terima kasih kerana korang selalu menyokong Joker. Tanpa korang, tanpalah Joker. Lepas geng, kita dah hampir jaya. Kita ikut saja. Ikut, yah, cantik. Mana lagi? Baby besar tu tak ada lagi kan? Tak ada lagi baby besar tu. Kita perlukan 9 lagi, aduhai. Oh, lagi satu. Lagi satu kena tekan kah? Ada lagi satu kat sana. Alamak, nak kena tekan lagi. Lagi satu, baby besar. Tidak.